Saya akan memasak, cara-cara memasak telur ataupun telur omelette. Dalam bahasa Inggerisnya adalah omelette egg. Okey, untuk bahan-bahan, bahan-bahan saya gunakan macam saya potong tadi tu, cendawan, lada hijau dan lada merah, 2 telur, 1 black pepper, serbuk black pepper, serbuk garam, pelantar dan juga cheese parmesan lah. Dan juga cheese parmesan lah. Okey. Sekali saya buat potong lada merah dengan lada hijau, lada merah dengan lada hijau, menggunakan teknik pemotongan julienne. Okey, macam saya, macam video lepas saya dah buat julienne, and selepas itu itulah dia potongan julienne yang korang boleh tengok ke video tu. Potongan julienne untuk lada merah senang je. Kita potong dia punya tepi dia tu sedikit, and then baru kita potong nipis-nipis julienne macam saya buat tu. Okay, kemudian saya daripada julienne kita boleh dapat brun noir. Okay, so daripada potongan brun noir tu kita potonglah kecil-kecil untuk kita masukkan dalam telur egg omelette tu nanti. Okey, kalau korang tengok, sama juga dengan lada hijau, saya gunakan potongan julienne dulu. Kita potong yang tepi dia, baru kita potong, kita susun-susun dia, baru kita potong brun noir. Brun noir ni adalah fine dice, yang sangat kecil. Tersebut saya 6mm, 6mm, 6mm. Okey. Sama juga, lada hijau ni juga kita akan letakkan garnish. Kita kita akan letakkan dalam egg omelette itu nanti. Okey. Okey, selain daripada lada hijau dan lada merah, kita boleh guna juga untuk nak tambahkan rasa egg omelette tu sedap, kita boleh tambahkan cendawan. Okay, so saya masukkan cendawan. Cendawan ni saya potongkan brun noir juga atau fine dice. So cara pemotongan brun noir ni senang je. Untuk cendawan, kita potong dulu dia punya batang tu, yang batang yang bawah tu. Kita potong dia, kasih senang sikit. And then kita kepala dia kat atas, kita buat macam potong macam bawang, onion tu. Cara potongan onion punya brun noir tu kan. Kita buat buat dulu dia punya apa, urat dia tu. 1, 2, 3. Ni cendawan, 1, 2, 3. And then macam bawang juga. Ini kita potongkan dia sep macam tu, satu je. Untuk cendawan, satu je. And then baru kita potong brun noir. Dapatlah brun noir. Panaskan apa nama ni, minyak. So minyak ni kita tak gunakan minyak olive oil, sebab olive oil sebenarnya tak sesuai untuk masak. Okay, biasanya orang guna pelantar, butter lah, butter ataupun minyak masak biasalah, minyak masak murah. Okay, ni penting, korang bila dah tuang minyak panas tu, terus kena kacau-kacau telur tu. Jangan kacau macam scrambled egg. Kacau-kacau tepi-tepi dia je. Dan tengah-tengah dia pun kacau lah sikit. Okay, jangan bagi dia macam terlampau hancur. So kena pandai-pandai lah eh. Yang atas tu dah macam cair kan, macam cair lagi. So tambahkan yang kita masukkan
kita potong vegetable tadi, kita tambahkan tiga itu, ada hitam, ada hijau, ada merah dan juga cinawan tu, tambahkan ke one side je. Jangan tambahkan, jangan taburkan semua. Okay, boleh, tapi ada macam-macam cara omelette ni sebenarnya. Ada tiga omelette. Okay, tapi yang jenis saya yang buat ni, kita buat one side je sebab kita nak orang kata flip nanti. Flip tu susah tau. So bila dah orang kata taburkan one side vegetable tu, okay, flip. Okay, flip ni biar pan yang buatkan kerja. Bukannya kita yang flip kan. Okay, pan buat kerja. Pan korang tu kena, bila korang flip, korang flip ke sekali pan tu. Macam ni, fup, fup, macam tu kan. Fup, okay. Pan tu memang pan yang buat kerja, bukan kita yang buat kerja. So, kita just macam usahakan sikit. Macam tu. Okay. Bila korang dah flip, korang flipkan balik yang layer yang belah atas tu kan. Belah atas tu tak masak sangat kan. So, bagikan atas tu pula masak. Bawah tu jangan terlampau masak sangat. So, masa timing yang pertama, yang kedua haba, yang ketiga cara korang menguruskan pan dan juga cara korang menguruskan spatula tu. Sangat, tiga-tiga ni sangat penting lah dalam omelet egg. Okay, untuk nak masak dia punya side pula. Side dia saya masakkan sosej, dua sosej. Okay, dua sosej ni masak, jangan masak macam korang masak biasanya. Korang masak biar bagi sosej tu kadang-kadang terkeluar sikit dia punya kulit. Macam mana hitam sikit kulit dia. So, benda tu ialah overcook. Okay, overcook. Overdone orang kata. So, jangan masak overdone. Masak just macam memang betul-betul timing. So, macam sausage yang frozen tu biasanya masak dalam lebih kurang 3 minit je. Macam side, side, side. Korang kena flip, flip, flip lah tu kan. Macam aku buat tu, flip, flip, flip tu. Okay. Seasoning. Seasoning untuk cinnamon aku buat garam, black pepper. Sama juga yang side tu garam, black pepper. Okay, untuk cendawan jangan masak terlampau lama, nanti dia lembik. Bila bila korang angkat nanti dia lembik eh. So kalau masak lama sangat. So macam ala macam sosis juga, dalam lebih kurang 3 min 2 minit, 3 minit, kurang sikit ber sosis. Sebenarnya kita masak tomato. Tomato janganlah hangus sangat. And bila kau hangus sangat atau bila kau masak sangat, tomato tu akan meletup. Bukan meletup, meletup keluarkan air dia. Sebab dia terlalu masak sangat. So korang macam just macam buat macam, buat macam lebih kurang seminit setengah macam tu. Okay. Tu je untuk plating. Aku buat sausage, cendawan dan juga cherry, tomato. Korang boleh tambah juga vegetable-vegetable lain ataupun roti-roti lain. Okay, tu je lah.